Sekarang saya masuk share screen sekali lagi. Okay, sistem pertahanan. Ya, hari ini kita akan cakap tentang sistem pertahanan kita. Memang sekarang kan dalam era yang nanti tengok itu. So dalam era era COVID-19 ini, ya, era COVID-19 ini memang kita hanya boleh tergantung kepada badan kita, tidak boleh tergantung kepada sesiapa. So, yang terpenting sekali, sistem pertahanan kita itu immunity, itu memang penting. Immunity itu adalah satu kita punya sistem yang boleh membantu kita hidup dengan lama selama-lamanya. Ya, so nutrien adalah paling penting. Nutrien yang penting walaupun kalau keadaan situasi di sekeliling kita kan tidak berapa macam ideal kan, banyak wabak, lepas tu kita pun keadaan kita pun kita tak tahu mana-mana virus itu, tetapi kalau kita ada mengikut ya penjarakan sosial, ya amalkan penjarakan sosial, sentiasa memakai pelitup muka, lepas tu ada satu jarak penjarakan, lepas tu yang penting sekali tingkatkan imuniti kita. Ya, imuniti kita sekarang sebelum vaksin keluar, ya, kita sekarang hanya boleh tergantung kepada kita sendiri dengan cara pemakanan kita dan juga cara gaya hidup kita. Ya, so penting sekali kalau semasa menjalankan mematuhi SOP, kita pakai pelitup muka, kita ada jarak sosial, kita pakailah yang ISAP. Ni ISAP lah merupakan aloe vera dan ion pera aloe vera merupakan bahan semula jadi dan selamat dan agen antibakteria yang berkesan. Dia digunakan secara meluas di rawatan perubatan dan pembersihan air dan penjagaan kulit dan rawatan antibakteria. So kalau you boleh sembuh ISAP di permukaan yang sentuh, dia boleh disembuh di atas kulit, ya, di atas kulit, di muka, di pelitup muka pun boleh, dia tidak akan rosakkan filter-filter juga. So selama diguna dan akan membasmikan 99.9 bakteria dengan berkesan. Ini memang ada dia punya scientificnya study lah bagi bakteria ni. Ya, so kalau kita boleh hapuskan bakteria itu, kita sudah turunkan risiko kita terdedah kepada sesebarang itu bahaya, ya, sebesaran bahaya. So yang kita nak tengok sekarang ni, kita banyak masa kan, 2020 kita banyak masa boleh duduk di rumah kan, duduk di rumah. So obesiti dan kegemukan ini, case ini dan case atau insiden ini sedang melonjak tinggi, ya, kerana semua orang pun duduk rumah, tiada buat exercise, sentiasa makan, lepas tu dia ada geram. Ada orang kalau murung, kalau geram lagi makan. Betul. kalau lagi murung, lagi geram, lagi makan. So kalau dia punya badan lagi gemuk, kena jaga, ya, kerana obesiti ini akan memberi kesan yang buruk kepada kesihatan kita. Ini akan memburukkan sistem pertahanan kita, ya, sistem pertahanan kita. So yang penting kita tidak bukan saja buat tengok itu BMI, ya, body mass index, kita juga ukur lilit pinggang. Ya, kalau you punya lilit pinggang dengan you punya punggung besar daripada you punya punggung, itu kena jaga. Kena jaga sikit, kena kurangkan abdomen punya tu lemak, abdomen punya lemak. Satu pentingnya, you boleh makan tapi kuranglah 20%, 20% saja. Pilihlah makanannya betul. Hari ini kita akan bincang apakah makanan yang betul. Ya, yang kedua,
itu exercise. Ya, kalau abdomen ada orang yang kurus tetapi dia gemuk di perut saja. Lepas tu dia punggung memang kecil daripada dia punya pinggang. Ini kena jaga kerana lagi tinggi dia punya pinggang, lagi tinggi risiko mengalami penyakit tidak berjangkit. Ini yang kita takut juga, bukan sahaja berjangkit macam COVID-19, lepas tu ke penyakit yang tidak berjangkit, penyakit kronik tu kita yang takut. Ya, kerana penyakit kronik, orang-orang yang mempunyai penyakit kronik macam diabetes, ya, macam kencing manis, macam darah tinggi, lepas tu macam ada hyperkolesterol, kita punya bukan saja hyperkolesterol, dia punya lemak dalam darah pun tinggi. Ya, seluruh bukan kolesterol saja tinggi, seluruh lemak pun tinggi. So inilah memang kita takut. Bukan saja gula tinggi, tekanan pun tinggi, itu lemak dalam badan dan dengan dalam darah pun tinggi. Itu kita takut. Yang ini lagi satu, tekanan darah dan gula dia akan meningkatkan risiko keadaan badan itu terdedah kepada penyakit yang tidak berjangkit ini. Kalau dalam era yang ada penyakit macam COVID-19, dia senang dihadapi dengan itu. So dengan menghadapi penyakit berjangkit. So kita kenalah kuranglah penyakit-penyakit tidak berjangkit macam penyakit kronik, hipertensif, kencing manis, itu kena jaga kontrol dengan baik. So semua ini kita takutlah cara kita punya saluran darah itu sempit. Ya, saluran darah situ sempit, dia banyaklah risikonya. Nanti nak kita punya nafas kita pun tak senang, lepas tu nafas tak senang lagi, lepas tu jalan sikit kita pun sangat panting macam tu, panting. So lepas tu ada penyakit penyumbat darah, lepas tu ada sakit jantung. Sakit jantung itu kalau dia ada keradangan, ada kencing manis, itu lagi tinggi risikonya. Ya, takut stroke dan sakit jantung. Kalau penyumbatan itu terlalu serius. Ya, so hari ini sistem pertahanan kita nak tinggal. Kalau bagi orang yang biasa, yang sihat, ya, dia tak ada hidapi apa-apa penyakit kronik, kalau kesihatan itu tergantung kepada ususnya. Ya, tergantung kepada ususnya kerana kesihatan usus penting untuk kesejahteraan keseluruhan. Kerana usus, dikata BBC, dia kata usus ialah otak kedua kita. Kenapa macam tu? Kadang-kadang ada kajian dia buat. Kajian ini dia buat kalau you resah, kan? You resah, you tension, you ada tekanan, anda tekanan yang tinggi, you tak boleh, kadang-kadang orang itu tak boleh pergi toilet, nak pergi air besar pun tak senang. Ya, atau dia nak air kencing setiap kali. Ya, dia macam irritable bowel movement macam tu, ya, IBS. Itu kerana dia takut, dia cemas, dia resah, dia kemurungan. Ada orang rasa macam tu. Otak dia ada satu kaitan, ya, ada kaitan dengan satu line yang berkaitan dengan ususnya. Usus kecil dan usus. Ini adalah satu sistem yang tidak kita boleh describe. Ya, ini memang dari kecil, dari baby, kan, baby, terutama baby semasa emak mengeluarkan fetus itu, kalau fetus di dalam perut, kita kandungan, fetus di dalam kandungan ibu, dia punya pembesaran otak dengan pembesaran usus adalah selaras. Kita kata selaras dan selari. So is same, at the same pace. So inilah kita tahu
dari situ saintis sudah tahu usus memainkan peranan penting terhadap kita punya seluruh sistem. Dia juga kontrol kita punya otak. So sini dia sudah cakap kesihatan berkaitan tentang dengan sistem perhadaman, pencernaan, kita punya immunity, kita punya endokrin, kita punya peredaran darah, kita punya sistem saraf. So kalau dia terganggu, salah satu daripada ini terganggu, inilah akan menjejas kita. Menjejas kita dengan kalau ini secara lama-lamanya kalau kita punya pencernaan tak bagus, dia akan jejas kita punya usus. Kalau dia usus tak bagus, dia akan dedah, dia akan mengawal kita punya pemikiran dan juga kita punya emosi. Kita punya emosi. So ini memang ada kajian. Ya, kerana so itulah penting kita menjaga mental dan fizikal kita. Ya, kalau nak jaga kita punya mental stabil, kita punya kolon-kolon dan usus-usus kenalah jaga sikit, kena jaga bagi mikrofloranya itu stabil. Ya, so apa itu kita punya sistem pencernaan, sistem pertahanan dan itu kolon-kolon kita panggil usus. Ya, terutama daripada usus kita dari perut sampai kita punya rekta. Kita nak keluarkan air besar itu seluruh kolon besar, usus kecil, duodenum, usus kecil, usus besar, semua itu dalam kita punya sistem pencernaan gastrointestinal tract. So, sebelum itu saya pun nak share kita punya badan kan, kita punya genetik, kita punya sel-sel kan 1% saja, ada 1% human genes. Kan? Kita ada 1% human gene, 20 million itu adalah microbiome. Itu ada banyak mikroorganisme ya, mikroorganisma ya. Banyak mikroorganisma dalam badan kita. Kita sebenarnya sudah tinggal dengan itu mikroorganisma dengan sejak kita dari fetus, kita punya sejak kandungan kita sudah ada banyak microbiome. Tetapi mikroorganisma ini yang kecil-kecil ini be it bakteria atau virus, dia sudah tinggal di dalam badan. Tetapi kenapa dia tak kacau? Kenapa dia tak kacau kita? Kenapa kita boleh sehat? Kerana dalam microbiome ini, mikroorganisma ini, dia tidak memberontak, kita panggil. Tiada pemberontak berlaku. Semua sel-sel itu mengikut peraturan. So sel-sel itu, mikroorganisma itu, dia ada mikroorganisma yang bagus, ada yang sederhana, ada yang jahat. Yang jahat itu tidak ada koloni yang besar. Yang jahat itu sikit saja. So yang baik dan yang sederhana, yang neutral itu dia banyak di dalam badan kita. Kalau you sehat, you tak ada apa-apa, itu memang you punya mikroorganisma dan itu neutral punya mikroorganisma, dia banyak daripada mikroorganisma jahat. So kebanyakan microbiome ini dia kat mana? Microflora ini kat mana? Dia kat kita punya usus. Dia simpan, dia suka tinggal di dalam usus kita. Ya, dia suka tinggal di dalam usus kita. So ini adalah penduduk. Penduduk yang penting yang menakluk kita punya kesihatan. Penduduk yang ini penting ya, populasi ini memang penting, kita kena melalui cara pemakanan kita, cara kita punya gaya hidup, pergi mengawal mereka. Ya, kita mesti mengawal. You tak nampak kerana mata kita tidak boleh tengok itu mikroorganisme yang kecil macam ni lah. Kalau you pergi mikroskop, bolehlah you under itu mikroskop you boleh nampak. Okay, so dalam badan kita sudah ada macam ni, banyak itu mikroorganisme. So kita kenalah melalui cara pemakanan kita, cara gaya hidup kita, mengawal mereka.
ya, mengawal mereka, mengajar mereka. Kalau mengajar mereka sama saja mengajar sendiri, betul tak? Makanan itu yang kerana kita tiap-tiap hari makan. Makan makanan yang sama akan keluarlah badan yang you makan tu. So, itulah penting. Sistem pertahanan dalam diri, dia ada satu askar yang penting. Ni askar kan, dia memang, dia belum keluar lagi. Kalau you punya badan dalam keadaan yang stabil, immunity yang stabil, ni semua askar ni macam sel, dan kita panggil sistem pertahanan ini, dia terdiri daripada sel-sel dendritik, sel-sel makrofag, sel-sel pembunuh semula jadi. Itu natural killer lah, pembunuh semula jadi. Itu makrofag, lepas tu ada phagocyte, lepas tu ada B cell, ada T cell. Itu apa? Itu apa? Nanti kita akan bincang. Sel-sel dendritik ini berfungsi untuk menangkap dan memperkenalkan antigen kepada sel-sel dalam. Ya, kita ada sel limfosit yang merangsang permulaan sistem pertahanan badan kita dan memusnahkan antigen. Itu antigen itu apa? Antigen, kalau tak faham, antigen itu adalah yang masuk ke dalam badan kita lah. Dia sudah meroboh kita punya sistem membran kita. Membran kita dia sudah roboh, dia sudah masuk melalui kita punya hidung, melalui kita punya mata, macam virus. Kalau you terkena virus COVID-19 melalui kita punya hidupan atau pernafasan atau makanan atau air liur, itulah dia akan masuk ke dalam kita punya badan, dia akan mencerobohkan kita punya membran sel memasuk ke dalam sistem pertahanan kita. So, barulah itu sistem pertahanan kita akan keluar. Yang sel-sel macam phagocyte, natural killers, itu sel pembunuh semula jadi, itu dia akan keluar untuk membunuh. Tetapi kerana COVID-19 virus ini terlalu fierce, ya, terlalu kita panggil apa? Strong lah, terlalu strong, terlalu kuat. Dia akan hapuskan kita punya sistem pertahanan kita banyak. So that's why kalau you ada immunity yang turun, bermaksud itu immunity yang turun, yang rendah, ya, immunity yang rendah, ini akan datangkan satu kesihatan yang membawa kesihatan yang tidak baik kepada kita. Kita punya kesihatan tidak akan baik. So immunity ini memang sistem immunity ini memanglah penting untuk kita, ya, penting untuk kita. So kesan klinikal kekurangan sistem badan, ya, kekurangan sistem pertahanan badan. Kalau you punya sistem pertahanan atau immunity ini dia kurang atau rendah, memanglah seseorang itu senang menjangkit penyakit berjangkit. Penyakit berjangkit yang senang didapat itu demam panas, flu, ya, flu sesama. Kalau sesama itu tidak diubati, lepas tu dia akan batuk lagi, nanti ada banyak flame. Flame itu nanti sakitlah paru-paru. Itulah kita takut kepada dia berlaku di atas kanak-kanak dengan warga emas. Kerana dia punya sistem pertahanan memang bagi kanak-kanak dengan warga emas, dia memang turun. So sistem pertahanan ini dia memang bagus, tetapi kalau rendah, dia akan senang. Kalau lama-kelamaan, senanglah kamu atau seseorang itu terkena penyakit-penyakit bukan sahaja berjangkit, tetapi juga tidak berjangkit. Macam kanser, macam diabetes, sakit jantung, stroke, semua dia kena. Dia senang kena. So penyakit degenerasi, penyakit degenerasi atau akibat penuaan, ya, penuaan juga akan
akan dijangkiti. Ini berkaitan dengan fungsi sistem pertahanan yang berkurangan. Pengeluaran autoantibody bercenderung untuk meningkatkan dalam penyakit kronik seperti hypothyroidism, ada thyroid punya orang, diabetes, kencing manis punya, hypopituitarism, ya. So hormon itu, ya, semua penyakit yang saya tadi cakap macam diabetes mellitus, macam hypothyroid, hypopituitary, semua tu hormon lah yang tidak seimbang dan dia tergendala. Ya, sistem hormon kita punya endocrine system sudah hewok. So janganlah sesekali kita rasa kita muda saya boleh tidak tidur, boleh tak tidur, saya makan sikit saja, saya makan minum rokok pun muda, semasa saya muda, saya tak rasa apa-apa pun, wipe lah, rokok lah, minum arak lah, semua saya tak rasa apa-apa pun. Tetapi kalaulah you selama-lamanya atau lama kelamaan badan itu tidak dapat boleh cope, dia tak boleh cope lagi, itu sistem itu memang dia memang nak protect kita, tetapi kalau you sesekali masuk dalam mulut itu benda yang tidak baik, ya, chemical yang tidak baik, dia memang akan merosakkan sistem kita, ya. Kementerian Kesihatan KKM juga dia sudah cakap, dia menyerukan sistem imuniti badan berfungsi melindungi kita. Jangan sesekali kita nak cerobohkan kita melalui cara pemakanan dan cara hidup yang tidak baik. Ya, dia adalah satu benteng pertahanan automatik, satu benteng. So bagaimana mempertahankan ini dan mengekalkan sistem pertahanan kita dengan optimum? Pemakanan sihat, ya, pemakanan yang sihat. Di sini pemakanan sihat membekalkan vitamin dan zat mineral yang diperlukan bagi badan menggerakkan sistem pertahanan kita. So kita mesti makan makanan yang boleh menggerakkan pertahanan kita. Kalau kita sesekali, saya suka satu jenis makanan saja, setiap kali hanya nasi lemak. Tiap hari nasi lemak, tak ada ulam, tak ada apa, semua pun tak makan. Itulah yang akan terjadilah gejalanya, ya. So jangan sekali pilih makan, makanlah seimbang, makanan yang seimbang. Kerana apa? Kerana penyakit usus, ya, penyakit usus, tak kisah usus kecil atau usus besar, ya, usus kecil atau usus besar atau kita punya perut. Penyakit ini adalah satu penyakit, ya, yang membawa maut, boleh membawa maut. Dia adalah satu punca kepada private hospital. Dalam private hospital dia number 4, number 4 dalam hospital government, yang punca kematian daripada usus atau sakit perut, dia number 7 punca kematian. So di seluruh negara dia adalah number 6, ya, punca kematian yang berlevel number 6. So kita kenalah jaga kita punya usus. Usus kerana immunity 7% immunity kita terdiri daripada mikroflora yang seimbang di dalam usus kita. So ini memang penting, dan dari sini kita sudah dengar kepentingan usus. Marilah kita jaga bagaimana kalau you nak hindau diri daripada penyakit-penyakit macam kulit, ya, kenapa macam ada ni, kerana banyak bakteria. Bukan badan kita dalam ada bakteria, luar pun you terkena. Kalau you punya terkena cara pemakanan yang tidak bagus, dia akan menjejaskan kestabilan imuniti kita. Kita punya sistem membran, sistem benteng pertahanan kita akan dicerobohkan, dan penyakit-penyakit macam bakteria Staphylococcus pun senang attack kita. E. coli lagi, makanan yang tidak sihat,
E. coli punya bakteria pun dia akan sakitkan kita. So kita ada sistem pertahanan, ada B cell, ada T cell. Dia akan mengingati apa-apa virus yang attack kita. Ya, kalau kita ada memory cell itu. Memory cell ini akan bantu kita mengingati. Oh, kalau you pernah jangkit macam you pernah jangkit itu chickenpox, ya, chickenpox. Kalau you ada pernah jangkit chickenpox, itu virus lah, chickenpox itu virus. So kalau chickenpox you sudah kena, you tak akan kena lagi, betul tak? So kecuali you tak ada kena dengan keluar semua lah. Kalau you keluar sikit-sikit tak keluar semua, dia akan jangkit lagi. So virus itu kita punya sistem pertahanan akan ingatkan ini. Oh, ini virus pernah datang. Macam mana dia masuk ke dalam badan kita, kita tahu macam mana nak reaksi. Ya, pertama kita tak tahu. Sistem pertahanan itu tak tahu, mungkin dia akan menang, mungkin tak menang, tak tahu. Tetapi dia akan ingat. Ini sel ingatan. Dia akan ingat, oh saya pernah kena chickenpox. Kita punya tuan sudah pernah kena chickenpox. Kalau chickenpox ada orang kena chickenpox, tuan saya tak akan kena lagi. Kerana itu virus masuk ke dalam kita punya memory cell akan panggil kita punya natural killer cell pergi membunuhnya. Ini sistem pertahanan kita memang bagus, memang bagus. Kadang kalau kita punya sini sakit, kini keluar nanah, semua ini adalah virus. Ini yang virus. Ya, yang virus. Flu, cold, flu macam cold, kita rasa seguk sesama, itu cold lah. Sesama itu virus. Flu pun virus. Macam influenza A, influenza B, semua ingat tak H1N1, H1N1, H5N9, semua itu adalah virus. Ya, semua itu ada virus. So, janganlah sesekali kalau you kena virus, kena itu sesama, pergi ambil antibiotik, tak bagus. Tak bagus. Memang tidak guna pun. So, bagaimanalah kita nak tegas? Kalau makan antibiotik, kalau you kena flu, you ada virus, ya, you makan antibiotik tak boleh cure, tak berawaknya, antibiotik tak guna kat sini ya kalau ada virus. Kecuali you ada komplikasi yang secondary, komplikasi sudah lama, lepas tu dia attack you punya sistem yang lain, macam you punya sistem saraf apa-apa, barulah doktor haruslah guna antibiotik ke ubat-ubat yang lain ke untuk secondary punya jangkitan. Tetapi kalau flu, kalau sesama, kalau ini antibiotik tak guna, jangan sekali makan antibiotik. Okay, so adalah apa yang anda makan. You are what you eat. So you sentiasa makan apa, you punya tampilan, you punya pengeluaran pentampilan akan jadilah macam tu. So pilihlah makanan yang bagus, pilihlah superfood, pilihlah makanan yang bagi nutrien-nutrien yang bagus. Kenapa? Kita hanya boleh kawal ini. Sekarang kita tak boleh kawal wabak itu, wabak virus itu. Oh, you jangan dekatkan saya. You tak boleh kawal, betul tak? You tak boleh kawal environment kita. Kita punya alam persekiran, you tak boleh kawal. Yang boleh kawal kita punya mulut, kawal kita punya pemikiran dan kawal kita punya badan. Ya, kita hanya boleh bertungkus-tumus untuk meningkatkan imuniti. Tetapi kalau badan itu tak nak dengar, itu kita ambil masa lama sikit lah. Kena patient lah. Kan? So, kita punya badan memang banyak dengan microflora ni. Ini microflora kan, dia sudah lama di dalam badan kita. Ya. So, kesihatan usus berkait rapat dengan sistem perhadaman, sistem pencernaan, imun, endokrin, peredaran darah, sistem saraf pusat kita. So, you kalau sentiasa murung, tertekan dan sentiasa cemas macam tu, you takut, you akan seseorang itu akan macam ada simptom-simptom yang berkenaan dengan ususnya. Macam dia nak
kerap berkencing, nak berak atau tidak boleh berak beberapa minggu. Ada yang macam tu, kalau dia tekan kan, dia sangat susah nak berak. Sangat dia sistem saraf dia dalam keregangan, ya, sedang tegang macam tu. So itulah kita nak menjaga usus kita, kerana dia juga kontrol kita punya emosi otak ni. So satu faktor utama memerlukan kesihatan, menentukan kesihatan usus kita adalah mikrobiota usus kita. Itu bakteria dan mikroorganisma yang lain yang di dalam usus kita. Dia ada bakteria yang bagus, dia ada bakteria yang tidak bagus. So jangan sekali kita memberi makanan yang memberi kepada bakteria yang tidak bagus. Kalau yang unfriendly bakteria itu dia tinggi, kita sakit. Kalau friendly punya bakteria tinggi, kita sihat. Macam tu. So kestabilan dalam kita punya gastrointestinal tract ini, GI tract ini, atau kita punya usus ini adalah memang penting. Memang penting. Tak boleh diabaikan, dinafikan. Ya, memang penting. So that is why kita ada produk probiotik yang penting, dan di dalam Incawe dia bukan saja yang bagi probiotik, dia lagi the tujuan untuk meningkatkan immunity, dia bukan bagi probiotik saja, dia nak bagi prebiotik dan bagi lagi anti-inflamasi dan bagi lagi antioksidan. Kerana kita tahu semasa kita sedang fight dengan kita punya kalau kita punya immunity kan, kita punya sistem pertahanan, kalau kita sedang menghadapi penyakit-penyakit yang tak tertentu, kita nak jaga badan kita mesti ada antioksidan yang banyak. Ya, so that's why Incawe, ya, dia committed nak membantu orang ramai mencapai kehidupan yang sihat dan berkualiti dengan memasarkan, mempromosikan makanan yang superfood. Ya, ada superfood itu adalah makanan yang mempunyai nutrien-nutrien yang tinggi yang boleh meningkatkan kita punya kesihatan. Ya, meningkatkan kita punya kesejahteraan dalam badan. So Incawe komited untuk memperbaiki dan mewujudkan hubungan interaksi di antara manusia dengan alam sekitar dengan seimbang, menjaga keseimbangannya dengan amalan kehidupan yang neutral, yang green natural. Ya, so that's why macam minyak sacha inci oil, dia memang satu superfood yang bagus kerana dia satu bahan asas bagi kita punya membran. Ya, kita punya sistem membran kita punya sel-sel membran. Kerana kita nak protect, kita nak tidak mendedahkan kita daripada kita punya badan daripada bakteria-bakteria, kita punya benteng yang terutama. Benteng yang terutama adalah kita punya lendir-lendir, kita punya sel-sel membran, kan? Sel-sel membran mata, sel-sel membran kita punya hidung, sel-sel membran kita punya mulut, semua kulit, semua sel-sel membran tu memang penting. So, apakah bahan asas, nutrien-nutrien yang penting bagi membina itu sel-sel membran ini? Omega 369. 369, dan kita perlulah keseimbangan, menjaga ratio yang seimbang, itulah yang penting. So kita hendaklah sehat bersama. Ya, Incawe dia berhasrat, ya, kita boleh sehat bersama dan boleh membawa kesihatan ini, rejim ini memperkenal kepada kawan-kawan kita, dan kita boleh dapat rezeki. So dengan kesihatan kita semua boleh dapat hadiah terbaik kepada kita orang yang tersayang kita. Betul tak? Kalau kita sehat, kita punya orang tersayang pun dia senang, kan? Dia senang. So yang pentinglah kita itu kena menawarkan
regime atau produk-produk yang superfood yang mempunyai phytonutrient yang membawa kesihatan. So all the produk-produk kita sudah ada anugerah yang ada daripada Sinchu, daripada DSAA Best Brand Award. Kita pernah terdapat Reader Choice makanan super terbaik, Omega 369 kita pernah dapat. Semua ini memang satu anugerah yang penting, ya, anugerah kecemerlangan, ya, kecemerlangan. So inca oil adalah satu sacha inci oil, minyak sacha inci oil ni dia menghasilkan, ya, omega 369 yang penting. Yang terpenting kasi omega 3, omega 6 dia adalah unsaturated fat. Itu polyunsaturated fat, ya, polilemak tak tepu itu yang kita kurang dapat, kurang makan. So you kena setiap kali setiap makan you campur dengan omega 3, dia adalah bahan mentah, omega 369 dia adalah bahan mentah yang terutama kepada sel-sel dinding kita, ya. Nak kulit itu yang sihat, sel membran yang sihat, mestilah ada omega 3, 6 yang stabil. Yang stabil ratio itu golden ratio, ya. Pengambilan ratio omega 3 dan 6 yang seimbang merupakan bahan asas pembentukan sel-sel dinding yang sihat. So sel-sel membran ini berapa? Kita ada 60 sampai 70 trilion sel dalam badan. Dari you punya rambut sampai you punya kuku, semua adalah sel membran. Ya, dia bukan sahaja terdiri daripada protein, kita pun kena ada sel-sel omega 369 ini menjaga keseimbangan dan menjaga pembentukan sel-sel dinding itu dia sihat dan kukuh. Ya, sihat dan kukuh. So, sacha inci oil punya dia ratio memang seimbang punya. Omega 3 dia tinggi sikit tetapi dia punya ratio dengan omega 3 dan 6 dia macam 1:1. 43% omega 3 dan omega 6 40%. Ini memang sesuai untuk manusia untuk pembentukan sel-sel membran kita, ya, semasa membuat sel-sel membran kita. Selain tu dia ada omega 9 lagi, dia ada vitamin lagi. Ya, vitamin E, phytosterol yang 9% itulah dia ada banyak lagi. So, inilah comparison dengan yang lain, ya, yang lain. Tetapi kita tak payah compare kena omega 3, omega 369 inca oil ini dia tidak boleh dimasak, dia tidak boleh dikenakan suhu yang tinggi. So, dia adalah kerana dia punya polyunsaturated fat, itu polilemak tak tepu itu memang tinggi dan dia tidak stabil. Kalau terkena suhu tinggi dia akan tukar, dia akan teroksidize. So, memang kita sesekali minum omega 3 dan 369 haruslah minum dengan terus semasa you makan you punya hidangan. Okay? So, hari ini kita nak cakap dengan Inchagat. Kerana apa? Usus kita. Usus itu memang penting kerana dia menjaga kita punya sistem pertahanan. Dia satu bahan mentah. Inchagat mempunyai bahan-bahan mentah yang asas, nutrien yang asas bagi mempertahankan sistem imuniti kita. Ya, so it's a functional food, adalah superfood yang boleh bagi phytonutrients kepada kita punya usus besar untuk supaya kita punya bakteria yang jahat itu tidak merontak, dia tidak banyak, dia tidak menjadi satu koloni yang besar. So kalau dia sikit-sikit dia tidak akan memberi tidak berbahaya kepada kita. So superfood adalah penting untuk kita punya kesihatan. So apa superfood yang tidak kita perlukan? Dalam Inchagat dia ada 3 warna, bukan? So kenapa dia ada 3 warna? Marilah kita jenguk apa itu dalam dalam Inchagat. Dia ada NutriFood, dia ada Pure Mashita, dia ada probiotics BB536 and M16B, dia ada Melview.
Wellmundo, yang Wellmund itu adalah beta-glucan. Ya, dia mengandungi beta-glucan 1316. Memang penting, beta-glucan itu memang penting, dia ada banyak studi kajian untuk menunjukkan kepentingannya mempertahankan imuniti kita. Kita masuklah jaga kita masuklah bincang macam mana, kenapa kita perlu incagat. Okey, kita perlu bahan-bahan asas, bahan mentah dalam incagat itu. Kerana kebanyakan orang, golongan masyarakat Malaysia, dia kurang makan buah-buahan dan sayur-sayuran. Dan makan itu hanya 1 atau 2 sajian saja. Ya, hanya 2 sajian saja. So kalau makan itu buah-buahan hanya 1 biji. Kadang-kadang 1 biji pun tak ada, sehelai saja. Kan? So kadang-kadang kita punya sayuran pun tak cukup. Makan karbohidrat banyak. Lepas tu protein banyak, goreng-goreng punya banyak lah. Lepas tu dia punya sayur tak banyak. Satu jenis, kadang-kadang satu jenis. Kerana 2-3 hari pun tak nak makan itu. So terutama kita punya kanak-kanak. Kalau kita kanak-kanak bagi dia makan fast food dan western food banyak, kita memang dia punya usus akan terjejas. Usus dia akan terjejas. Kerana usus kita, dia punya mikroorganisma dalam usus-usus kita, dia itu mikroorganisma itu bakteria lah atau kuman, selain daripada kuman yang jahat, dia ada kuman yang bagus, bakteria yang bagus, bakteria yang tak bagus, bakteria yang neutral. So ketiga-tiga bakteria ini semua tergantung kepada apa yang tuan dia makan. Ya, kalau kita makan yang goreng-goreng, yang daging-daging kan, yang berprotein, di ini lama kelamaan kekurangan buah-buahan dan sayur-sayuran, mikroorganisma yang bagus itu dia akan kekurangan. Yang jahat itu dia suka makanan macam ni. Dia suka manis, dia suka goreng-goreng, rangup-rangup. Dia suka macam tu. Kalau you punya kolon, usus besar, semua terdiri pada makanan yang macam tu, lama kelamaan you akan rasa you punya seluruh immunity atau sistem pertahanan itu akan rendah. Ya, memang. So, probiotik, ya, banyak kita punya WHO, ya, WHO sudah menjelaskan probiotik adalah mikroorganisma hidup yang diambil dalam kuantiti yang mencukupi dapat memberi kesan kepada kesihatan seseorang. So, macam mana kita boleh mengejas atau kalau kita banyak suka makan goreng-goreng, nasi, kari-kari, semua lemak-lemak, lepas daging-daging, semua ini bakteria yang bagus dia tak suka. Dia akan kekurangan, dia akan pindah ke mana kita tak tahu. So usus kita hanya tinggallah mikroorganisma yang tak bagus. Itu tak bagus akan lama-lama memanggil bakteria yang jahat lagi lama lagi masuk kita punya. Lama-lama kelamaan you punya kulit akan jadi ada pimples, nanti sini sakit, situ sakit. Itulah yang you akan dapat, you akan nampak. So WHO sudah menjelaskan probiotik memang penting. Ya, kerana kalau you jaga you punya probiotik, ya, you jaga you punya mikroorganisma dalam badan, you punya mental dan fizikal pun you akan jaga. You akan menstabilkan mental dan fizikal kamu. Kerana otak adalah kolon yang kedua, kita punya usus yang kedua, kan? So kalau you ada lama-lama ni you ada sakit perut, tidak dapat mencerna, menghadam makanan yang makan sikit pun sakit atau makan banyak sikit pun sudah bloating, macam ada angin dalam badan, dalam perut. Nanti lepas tu makan banyak sikit tak dapat pergi air besar, nak pergi air besar pun tak
regular. Kadang-kadang hari ini ada buang air besar, tapi hari yang lain tak ada. So tiap-tiap hari kita mesti ada satu sistem buang air besar dan air kecil itu memang kita mesti ensure badan kita sentiasa dalam keadaan yang dia punya sistem perhadaman dia memang smooth, memang smooth macam boleh. Kalau you sentiasa sakit perut, lepas tu nak makan PPI, nanti nak makan itu fiber makanan yang boleh pergi membantu air besar, buang air besar, itu tak bagus. Kalau you boleh sendiri, ya, tiap-tiap hari sendiri pergi ke tandas, ada buang air besar, ada kencing yang setiap kali ada minum, ada kencing, itulah yang bagus. Tiap-tiap hari kena buang air besar. Okay? So, itu bertergantung kepada bakteria kita. Ya, kepada bakteria kita lah mesti adjust kita punya baran, kita punya microbiota kita. Microbiota itu supaya semua mikroorganisma itu dia bertukar population dia. Dia bertukar kepada bakteria yang bagus. Dia banyak sikit bakteria yang bagus. Bakteria yang bagus suka apa? Dia suka makanan sayuran, makan makanan buah-buahan. Tetapi terlalu tinggi gula-gula punya buah-buahan dia tak suka. Itu bakteria yang jahat lagi suka. So janganlah sesekali saya makan buah-buahan saja, sayur-sayuran saya tak suka, tak boleh. Dan sayur-sayuran tu you kena makan banyak jenis, bukan banyak jenis, pelbagai jenis. So barulah boleh. Kalau you tak boleh makan terlalu banyak, ambillah Intagat. Intagat dia terdiri daripada 4 jenis, 4 kategori phytonutrients yang penting, tetapi dia terdiri daripada lebih daripada 10 ya sayur-sayuran dan tumbuhan yang dan phytonutrient, tumbuh-tumbuhan yang boleh memberi fungsi-fungsi yang penting yang mengurangkan simptom-simptom, ya, mengurangkan simptom-simptom seperti simptom immunity. Ya, kita punya immunity rendah dia panggil. Bukan makan ini terus pergi berak, bukan. Dia tak akan makan Intagat boleh terus pergi, tak ada, bukan. Dia bukan diuretik, dia bukan bantu you berak punya, bukan. Dia hanya boleh kurangkan you punya adjust. Dia boleh meregulasikan you punya microbiota dalam badan supaya semua bakteria itu tukar kepada bakteria yang bagus, terutama di usus kita punya usus besar kita. Dalam kita punya Intagat, kita ada bifidobacteria. Ya, bifidobacteria. Dari kecil kita sudah ada bifidobacterium. Ini adalah satu mikroorganisma yang penting, yang baik, yang boleh hapuskan semua bakteria yang jahat. Ya, yang macam E. coli semua dia boleh bantu you, boleh turun. Tetapi selama kita tua, dia semakin turun. Tambah lagi kita punya gaya hidup tak bagus, kita kurang minum air, kurang makan sayur-sayuran, itu dia memang tak akan banyak di dalam badan kita. So, kalau you nak tinggikan bifidobacterium itu, you boleh dalam Intagat ini terdiri daripada bifidobacterium yang 2 strand. Ya, ada 2 strand. Dia boleh hapuskan E. coli. Dia hapuskan E. coli lebih baik daripada lactic acid. Ya, dari lactic acid. Dan bifidobacteria ini memang bagus ya untuk usus besar. Dia suka tinggal di usus besar, tetapi makanannya adalah makanan sayur-sayuran, ya, makanan yang natural. Tetap dalam Intagat kita pun ada bagi prebiotik juga, kan? So dalam
Kenapa kita perlu bifidobakteria? Kerana dia ada 100 kajian. Ya, 100 kajian dia daripada Jepun. Banyak kajian dibuat di atas orang, ya, kanak-kanak, dan dia juga dikenal sebagai makanan, ya, makanan yang sesuai, yang sesuai dan selamat dimakan, ya. Prebiotik dan probiotik memang penting untuk kita punya usus-usus kerana dia jaga kita punya microbiota kita. So kita nak kasih populasi biota ini, kita punya badan kita dia harmoni, ya, kita harmoni. Kalau kita boleh buat kita punya badan, mikroorganisma kita dalam badan dia harmoni, sel dinding dengan makan makanan berlemak yang tak tepu macam omega 369 such as inchi oil, kita ada benteng sistem pertahanan yang bagus. So selain daripada itu, kita ada NutriFood. Dalam InChartGuard ada NutriFood yang bagus. Itu fruit vegetables, ya, itu buah-buahan dan sayur-sayuran yang tinggi serat dan nutrients itu, yang boleh membekalkan makanan kepada kita punya probiotik dan juga kita sendiri. Kita perlu nutrients. Apa itu nutrients? NutriFood, red berries. Red berries itu kalau you makan yang merah itu, dia akan bagi rasa yang red berries. Ya, dia kasih red, blue pigment kepada kita punya InChartGuard dan juga dia ada antioxidants yang bagus. Antioksidan yang bagus bagi kita. Tadi saya sudah cakap, antioksidan memang penting untuk kita semua. Setiap sesekali kita mestilah ambil makanan yang mempunyai antioksidan yang banyak supaya kita boleh bagi sistem imuniti kita itu bahan mentah yang penting untuk meningkatkan sistem pertahanan kita. Yang kedua ada NutriFood pumpkin. Pumpkin itu dia kasih carotenoids kepada kita. Yang ini dia berwarna orange. Ya, kalau InChartGuard you beli, you ada tengok itu dia berwarna orange. Dia rasa juga memang sedap. Dia ada orange dan citrus dan juga carrot dan juga pumpkin punya rasa. Lepas tu dia bagi memang bagi antioksidan yang boleh menurunkan risiko menjaga kesihatan kita punya penglihatan dan juga kita punya jantung, ya. Yang blue color, biru color punya, kalau biru itu dia adalah spirulina blue kita kasih, ya. Kita ada membekalkan NutriFood spirulina blue kerana dia ada phycocyanin yang penting, ya, phycocyanin yang penting dari satu microalgae. Ya, phytomicroalgae yang mempunyai protein pigment yang kompleks, yang penting, yang membekalkan antioksidan kepada kita supaya menjaga kita punya badan, mengurangkan keradangan dalam badan. Ya, yang satu lagi yang penting, ya, kedua penting itu selain daripada probiotik, selain daripada NutriFood, selain daripada NutriFood dengan probiotik itu, probiotik bifido, kita ada Kiosk Mashita. Kiosk Mastiha ni adalah natural product. Dia merupakan natural resin, ya. Dia diekstrak daripada resin. Dia banyak diguna di Greek, ya, untuk against H. pylori. Dia banyak diguna traditionally di Greek dan merupakan satu traditional medicine, ubat yang sudah lama, 2,500 tahun dulu sudah ada orang guna. Dia memang boleh menurunkan simptom-simptom yang di usus-usus, simptom-simptom yang dihadapi oleh usus-usus. So sini ada 6 kajian yang dibuat di atas manusia. Semua ini ada ulcer. Dia memang ada sakit perut punya. Dia ada ulcer, gastric, ulcer, H. pylori. Semua dia ada jumpa banyak improvement selepas makan Kiosk Mashita. So InChartGuard dalam
dalam Incagat kita ada mastiha, kios mastiha ni yang boleh mengurangkan keradangan dalam perut. Ulcer seperti ulcer, seperti kita punya pencernaan tak bagus, dia boleh bantu, ya, boleh bantu. Okey. Terpenting sekali kita mesti ambil lah beta-glucan kerana sudah ada kajian sudah menunjukkan, membuktikan beta-glucan adalah satu terapeutik makanan yang terapeutik yang boleh mencegah jangkitan ke atas kita punya sel-sel. Ya, boleh mencegah. Kalau you makan beta-glucan, makanan yang mempunyai beta-glucan, dia boleh lama kelamaan dia boleh merupakan satu bahan mentah, bahan asas kepada kita punya sistem pertahanan. Ya, bahan punya. Pengambilan beta-glucan 1316 dibuktikan meningkatkan sistem pertahanan badan kita dengan mengurangkan simptom-simptom jangkitan bakteria dan virus. So, dalam Incagat kita ada beta-glucan ini. Beta-glucan kita panggil beta 1316 glucan. Dia diekstrak daripada strain Baker yeast punya strain, ya. Kita panggil Saccharomyces cerevisiae. Saccharomyces cerevisiae, dia telah membuktikan proven efficacy dan safety, dan membuktikan dengan sentiasa mengambil beta-glucan ini, dia akan meningkatkan kita punya immunity. So, dalam jenis yeast ini, long beta 1 dan beta 13, 16 dan 13 beta-glucan ini, dia memang boleh meninggikan immunity kita kerana dia akan meningkatkan kebolehan kita punya sistem dendritic cell kita. Sistem dendritic cell kita, ingat tak tadi kita ada askar-askar sistem immunity kita kan, kita ada macrophage, kita phagocyte, kita ada pembunuh semula jadi. Ini semua natural killer cell. Ini adalah sistem pertahanan kita, sistem immunity kita, askar kita dalam badan kita. So, beta-glucan ini dia akan merupakan makanan kepada macrophage. Kepada macrophage, dia akan makan itu macrophage. Macrophage akan ambil well-immune ini dan dia akan combine, bergabung dengan neutrophils dan membina satu immune cell yang cantik, yang berkebolehan untuk meningkatkan kebolehannya terhadap atas dia punya against infeksinya. So, inilah ada banyak penting kerana askar immunity kita kan, kita mestilah bagi makanan bagi mereka. Apa makanan yang bagus yang boleh meningkatkan dia punya efficacy supaya dia boleh mempertahankan kita punya badan dengan kuat, dengan guguh. Inilah yang penting. Janganlah sesekali makan makanan hanya nak memenuhi kita punya rasa saja. Tapi tak kisahlah makan masuk dalam tak tahu dia boleh buat apa, dia boleh bantu kita macam mana, kita tak kisah. Ini tak boleh. Kalau you nak immunity yang strong, kena pilih makanan yang boleh meningkatkan sistem immunity kita. Macam well-immune, beta-glucan 1316, macam probiotic bifidobacterium, macam kios mastiha dan juga Nutrifood. Ini kombinasi ini memang penting. Incagat ini dia sudah ada banyak kajian yang membuktikan kombinasi macam ini, 4 ingredient ini, dia memang adalah perfect untuk mempertahankan kita punya sistem kolon kita. So, Incagat yang 4 kategori ingredients ini, dia memang merupakan ingredients atau makanan-makanan yang penting. Ya, makanan-makanan yang penting yang diekstrak semula jadi dari makanan dari tumbuh-tumbuhan ini,
dari semula jadi dengan semula jadi ekstrak dengan teknologi yang tinggi dan semula jadi untuk supaya kita boleh makan makanan ini dengan senang. Hanya satu sachet saja selepas kalau you makan selepas setengah jam you punya makan malam, selepas setengah jam atau 1 jam you makan you punya incagat. Ya, makan you punya jagat. So jangan makan sekali dengan you punya hidangan. Selepas setengah jam you kena selang setengah jam baru makan ini incagat. Kerana incagat mempunyai phytonutrien yang penting untuk usus kita. So kita penting terpenting sekali you boleh makan sebelum atau selepas, tetapi kena ada selangan selama 30 sampai 45 minit. Ya, so selangan jangan makan dengan you punya hidangan cukup. Selepas you makan malam, you rest sekejap 30 minit, 45 minit, baru you makan incagat. Itu memang bagus. You boleh campur dengan air atau you boleh terus makan juga. So dengan itu kalau you dengan itu kita mestilah jaga kita punya sistem immunity ini kerana dia memang bagus bagi kita. Tengok kita punya beta glucan sudah banyak studies itu kajian buat di atas baby, ya, baby hanya 1 tahun dia kurangkan simptom-simptom dia menghidapi demam panas ke sistema ke, dia turun. Lepas tu bagi orang dewasa yang tertekan dalam keadaan yang tidak senang, tertekan dengan lama-lamanya kemurungan, dia memang boleh bantu. Boleh membantu, tetapi jangan lupa ini makanan kena makan dengan lamanya selama at least 3 bulan. Dan kajian ni hanya 1 minggu. Hanya 1 minggu saja. So kalau you nak boleh mengawal mikroorganisma di dalam badan kamu dengan makanan yang semula jadi, you boleh pilihlah incagat. Incagat ni memang sesuai untuk orang yang mempunyai simptom-simptom sakit di kolon, ya, dia punya perut, sistem gastrointestinal tu memang tidak bagus. Bagi orang yang senang alergi, kalau you boleh ambil incagat lagi bagus kerana kadang-kala alergi tu memang tidak senang kan, tidak senang dan dia suka ganggu kita. Ada yang sakit di sinus, ada yang sakit di atas eczema, macam eczema, sistem kulit-kulit, sakit kulit atau kulit-kulit itu ada banyak penyakit kulit juga. So kalau alergi ini bagi dewasa yang alergi lagi penting nak makan incagat. So saya recommend you boleh makan incagat sebelum you makan you punya hidangan, you punya hidangan utama, kan? Kalau you punya sarapan tengah hari dan makan malam itu, jangan makan dengan itu. You seharusnya makan incagat dulu, lepas tu 30 sampai 45 minit selepas itu baru makan you punya makanan. Ya, kalau tak ada masa, lupa ke apa, you boleh makan selepas pun boleh. Tetapi kena ada selangan 30 sampai 45 minit macam itulah. Jangan makan sekali. So sangat senang diambil satu sachet, taruh dalam air, ya, taruh dalam air lepas tu minum. Goncang lepas tu minum. Memang senang dimakan atau you nak taruh terus pun boleh. Makan terus pun boleh. So ini memang bagus, mempunyai makanan yang banyak. Dalam satu incagat ada 4 jenis, 4 kategori punya phytonutrients, ya, 4 kategori. Dalam 4 kategori ini dia mempunyai more than 10 tumbuh-tumbuhan dan phytonutrients, ya. Dia memang bagus untuk badan kita. Ya, kalau you sehari tak dapat makan
sayur-sayuran yang banyak. Keberbahagiaan itu tidak dapat dapat, bolehlah ambil encagat. Ya, encagat 1 pack sehari. Kalau you sihat, you nak maintain 1 pack sehari. Kalau you sudah rasa macam, ayo sakit sini, sakit otot sikit, rasa nak sesama, makanlah 2 sampai 3 pack. Dan minum air banyak. Satu hari kena minum 2.5 liter. 2.5 liter, tergantung kepada you punya kg lah, you berapa berat. Kalau you 60 kg, 60 kg, darab 40 ml. Tengok berapa. 2.4 liter. Ya? So dengan average-nya you ambil 2.5 liter sehari. Ya, air suam, bukan air manis, bukan air sejuk, ya, bukan. Hanya air suam. Air suam yang sudah dimasak dan suam. You boleh ambil sampai 2 sampai 3 paket sehari lah. Kalau ada rasa tak senang, sini otot-otot sakit ke, rasa nak demam atau sakit kerongkong ke, sudah boleh start makan encagat. Okey, dia adalah makanan yang selamat diambil. So ini memang bagus, satu natural food yang boleh mempertahankan kita punya sistem immunity, terutamanya di usus kita. So dengan ini saya sekian, terima kasih. Ya, mengucap sekian, terima kasih. Semoga semua sihat walafiat dan saya berbuka kepada semua untuk tanya soalan. Kalau ada soalan boleh tanya di chat group. So encagat ini boleh dimakan oleh sesiapa pun. Tetapi kalau ada orang yang mungkin dia alergi kepada barang-barang ini, saya pun tak tahu. You kena check dulu sebelum you makan, ya, check dulu. Kalau you senang alergi, test dulu. Kalau dia ada sikit tak macam gatal-gatal, semua bintik-bintik keluar, you boleh kurang kepada separuh paket. Separuh paket try dulu. Separuh paket try dulu. Lepas tu kalau simptom tidak ada lagi, memang you sesuai makan separuh paket sajalah. Tetapi kebanyakan orang pun semua 1 paket. Ya, 1 paket minum terus. So, saya open kepada semua untuk tanya soalan. Kalau ada soalan boleh type di atas tu chat group situ, boleh tanya, okay?